Ya. Kita di bawah MGVI dah ada plan pembangunan vaksin negara, dan status terkini kita telah memperbagaikan platform pembangunan vaksin dan kita mengambil maklum bahawa dua kaedah dapat digunakan. Satu melalui teknologi transfer daripada teknologi luar negara. Yang kedua, bangunkan platform kita sendiri lah. Platform yang kita bangunkan ialah melalui platform virus inactivated ataupun kedua adenovector, dan pakar-pakar kita di peringkat universiti, di peringkat institusi seperti IMR membangunkan juga teknologi mRNA lah. Jadi peringkat sekini kita dah mula nak masuk ke peringkat ujian preclinical terhadap haiwan, dan kita bersedia untuk memastikan bahawa GMP ataupun syarat-syarat untuk manufacture dalam negara dilaksanakan dengan mematuhi peraturan dan kendak-kendak yang GMP putuskan.